Masa muda dulu menyesal tak? Menyesal tak tak buat betul-betul? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada Abang Carl Samsudin yang dalam video ni. So of all, saya nak minta maaf kalau saya kurang ajar dalam video ni. Saya minta tolong sangat. Siapa-siapa kawan dengan abang ni, siapa-siapa yang kenal dengan abang ni, ataupun abang sendiri tengok video saya ni, tolong abang, tolong tengok balik apa yang abang cakap dekat pakcik tu tu. Kalau masih tak sedar, awak bagi video tu, tunjuk dekat mak bapak awak. Tanya diorang menyesal tak dapat anak macam ni. Walaupun pakcik tua tu bukan bapak aku, bukan bapak abang, tapi dia bapak orang lain. Walaupun dia dah tua, dia ada perasaan. Dia manusia. Pakcik tu dah tua. Dia iyakan je apa kau cakap. Sebab dia dah tua. Kalau aku ada kat situ, kau jangan berharap kau boleh bercakap esok.